Nama dia Atira. Ini kisah dia. Kisah dia lain dari yang lain. Walaupun dia nampak biasa, tapi ini realitinya. Tengok tahap mana yang awak boleh masuk. Kadang-kadang bila awak nak
interrupt, mereka boleh jadi marah sebab dia orang dalam satu keadaan yang serius. So, kesadarkah awak? Awak pun tidak boleh melalui saudara mara sebab saudara mara mungkin akan boleh berbezaan. Mungkin awak sebagai anak kandung itu yang boleh mengujud bapa awak untuk kembali bersatu. Lagi yang awak ingin kelas Zumba untuk hari ini. Pada hari ini kita akan buat sedikit
kami rakam, ia mengenai masalah seorang anak yang mengalami kemurungan. Terutamanya kami fokuskan kepada masalah anak itu apabila menghadapi sedikit konflik dengan keluarga dia, apabila mak ayah si anak itu selalu bergaduh. Dan punca kegaduhan itu adalah daripada keluarga mereka yang hampir-hampir menulis. Dan daripada masalah itu, dia telah menyebabkan ibu bapa mereka hampir-hampir bercerai. So, bila mak ayah mereka selalu bergaduh, si anak ni sering mengalami gangguan. Pemikiran dia selalu terganggu sebab mak ayah mereka selalu bergaduh, kan. So, hal ini menyebabkan si anak itu apabila belajar sedikit terganggu, tak boleh nak concentrate, tak boleh nak fokus, dan juga mengalami kemurungan dan menyebabkan dengan kawan-kawan pun tak boleh nak ada masalah juga dengan kawan-kawan hubungan. So, daripada masalah ni, kami telah berfikir ia terdapat 3 cara untuk menyelesaikan masalah ini. Yang pertama, menghadiri sesi kaunseling, iaitu kita berjumpa dengan kaunselor dan saling berkongsi masalah, di samping kaunselor memberi kita beberapa nasihat. Yang kedua, kita boleh melakukan aktiviti Zumba, yang mana Zumba ni satu senaman yang boleh menenangkan fikiran. So, tak adalah stres sangat. Yang ketiga, iaitu mendekatkan diri kepada Tuhan. Okay. Berdasarkan kepada 3 cara ni, kami berpendapat bahawa cara yang paling sesuai untuk mengatasi masalah kemurungan ni adalah dengan bertemu kaunselor, iaitu menghadiri sesi kaunseling. Sebab dalam sesi kaunseling ni kita dapat berkongsi masalah masing-masing, kongsi masalah masing-masing di samping mendapat nasihat daripada kaunselor. So, jadi setakat itu sahaja.